Assalamualaikum semua. Jumpa lagi di Rosni Bahari Channel. Hari ini resipi kita sangat sedap . Cheese cod cake . Hanya gunakan biskut cream cracker . Cheese, susu. Memang sedap. Okey, so mari kita lihat bahan-bahan dan cara membuatnya. Okey, bahan-bahannya kita perlukan biskut cream crackers ni . Whipping cream, susu full cream, cheese, cheese cream dan juga susu pekat manis . Itu saja. Okey, cara dia masukkan susu segar . Masukkan cream cheese. Masukkan susu pekat manis. Kacau sebati dulu . Guna mixer . Okay, bila dah halus, masukkan whipping cream ataupun susu. Okey, mixer lagi . Okey, bila dah tercampur semua, okey sudah . Okey, kita perlukan loyang berini 25 inci sentimeter bulat . Okey, cara dia, masukkan adunan cheese yang kita dah mixer tadi. Masukkan dulu, letak bahagian bawah dulu . Ok, dah masuk macam tu. Kemudian susun biskut ni dekat bawah ni. Haa, macam tu. Susun hingga terkena semua lah . Ok, bila dah siap satu layer, masukkan lagi kita punya cream cheese tadi. Haa, macam tu. Tutup dengan cream cheese ni. Ini susun lagi kita punya cream cracker tadi . Begitulah . Buat layer by layer . Jadi buat hingga selesai . Ok, tutup lagi. Kita juga boleh ni anjur-anjurkan begini . Tapi jangan halus sangat . Macam tu dah ok lah. Ok, sekarang kita nak buat yang last sekali . Yang last sekali kita hancur-hancur je macam tu . Nak tutup . Ok, sekarang kita dah siap letak . Kita punya cheese di dalam. Kemudian sejukkan kita punya cheese cod kek kita di dalam peti sejuk lebih kurang 2 ke 3 jam . Ok, setelah 2 jam . Kita simpan. Kemudian kita nak keluarkan . Ok, kemudian letak di tepi-tepi dia dengan kepingan dengan biskut hancur . Ok, sekarang cheese cod kek kita dah siap . Kita dah letakkan topping dia dengan cream crackers . Tepi-tepi dia hancur dan nanti kita nak potong . Ok, cheese cod kek kita dah siap dipotong . Sangat sedap . Anda patut mencubanya . Mudah dan sangat sedap .
So terima kasih kerana menonton ya. Selamat mencuba. Jangan lupa like, comment, subscribe and share. Okay, bye.